Kita kena tahu. Isteri kita pun hak kita. Kita kena tahu. Setiap susuk tubuh badan dia tu kena tahu. Hei, berat suami. Berapa ramai suami yang pernah cek kuku isteri? Memang tengok. Kuku okey, bagus. Abang ni cikgu sekolah pula. Cek dia. Cuba baca Fatihah, abang dengar. Abang ni tu ustaz pula. Hei, kamu tu hak aku. Aku kena tahu macam-macam. Kena tahu. Supaya dia selamat di hari kiamat. Dia puasa, dia selamat. Abang tak suka kamu kawan dengan kak tok dok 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 dok. Kak dok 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 tu suka ngumpat. Nanti kalau kamu kawan dengan dia, kamu pun dapat bahana ngumpat. Ini tanggungjawab suami. Baik. Kemudian, contoh macam mana suami kena ajar. Contoh. Seperti suami mengajar, wajib mengajar isterinya. Apabila putus darah haid sebelum waktu maghrib, sekira-kira lulus takbiratul ihram, maka dia wajib qadakan sembahyang zuhur dan asar. Suami kena beritahu. Bila kamu suci? 7.40. Qadak zuhur dengan asar. Dua waktu yang sebelum waktu kamu nak sembahyang. Ataupun kata dia, manakala putus darah haidnya sebelum daripada waktu subuh, sekira-kiranya lulus takbiratul ihram, maka isteri wajib mengqadha sembahyang maghrib dan sembahyang isyak. Pukul 6 pagi isteri bersih. Abang dah bersih dah, abang boleh mandi. Mandi cepat. Sembahyang subuh. Nanti qadha balik isyak dengan maghrib. Dua waktu sebelum bersih. Suami yang suruh buat. Kadang-kadang isteri ni lupa. Isteri ni kadang-kadang lupa. Duk tengok televisyen. Cerita macam-macam. Maghrib masuk pun duk tengok televisyen. Upin dan Ipin. Betul-betul-betul. Kadang-kadang maghrib masuk pukul 7 malam. 7 suku tak semayang lagi. 7.20 tak semayang lagi. Haid datang 7.25. Datanglah baru. Alhamdulillah lah, tak semayang. Terus tengok Ipin dan Ipin. Betul-betul-betul. Kita tengok. Kukuh ni dia dah tinggalkan semayang. Wajib qada balik maghrib tu. Lain kalau kamu ada sebab lain, tak apa lah. Ni saja-saja kamu lewat-lewatkan tengok Ipin dan Ipin. Sebab kena qada balik. Habis dia mandi haid, suami kena tanya balik. Kamu dah qada dah maghrib hari tu? Kau dah buat belum? Siapa punya tugas ni? Tugas kita lah suami. Isteri ni kadang-kadang lupa. Maklumlah, kerja sibuk. Mana nak masak, mana nak buat kerja, mana nak hantar anak. Siapa yang nak tolong ingatkan? Suami yang tolong ingatkan. Dan apabila mengajar oleh suaminya dengan segala hukum yang tersebut. Bila suami dah hajar pada akak-akak, suami dah buka kitab dekat akak-akak, maka tak payahlah isteri tadi keluar belajar. Okey dah. Nak tak pergi mengaji nak? Tak payah dah kot. Suami dah ajar semua. Jangan marah pada kak nak. Sebab suami dah ajar. Tengah orang dia tak faham. Cuma kamu tengok kak nak. Mana dia pernah belajar? Duduk je di rumah. Kita ni mengaji juga, dia tak ada pernah mengaji, duduk je di rumah. Dah suami dia ajar. Apa sebab dia nak pergi lagi? Baik. Dan jika suami tidak mengajar, maka haruslah isteri itu keluar. Bahkan jatuh wajib pula keluarnya. Kalau suami tak ajar, wajib isteri keluar. Tak kereta, tak motor, pergi mengaji. Kemana nak? Mengaji di surau. Jangan. Saya nak mengaji. Jangan. Saya nak mengaji, abang. Abang tak mengajar saya. Abang nak tanggung dosa saya. Tidur. Ketiga petang ni, tidur. Tak larat tidur orang lah kita ni. Pergi mengaji. Berdosa ke isteri? Tak. Sebaliknya siapa yang berdosa? Suami. Haramlah atas suami menegahnya. Haram suami larang isteri mengaji. Dan tiada harus bagi perempuan itu kerana keluar belajar ilmu yang terlebih daripada fardu ain. Melainkan kalau nak keluar juga dengan izin suami.
kalau ilmu tu bukan ilmu fardhu ain. Kalau ilmu fardhu ain tak payah minta izin, datang je lah. Abang, setiap hari Ahad saya nak pergi kerusus haji. Boleh? Boleh. Tak minta izin pun tak apa. Pergilah kerusus haji. Tetapi yang kena minta izin apa? Ilmu fardu kifayah. Abang telah baru buka dekat surau kelas tajwid. Ustazah Endun mengajar. Boleh ke saya pergi? Boleh. Pergilah belajar. Tajwid fardu kifayah. Abang, saya nak masuk kelas marhaban dan barzanji. Boleh ke abang? Jangan. Tak payah, bukannya wajib. Okey. Saya tak pergilah. Kawan-kawan ajak pakai baju serupa. Itu dengan makcik-makcik kumpulan marhaban. Daripada tudung sampai kasut, merah semua. Oh nak, jomlah. Tak dapatlah pergi kat tipah. Oi, husband tak bagi. Tak apalah ya. Jangan lupa. Tak apa lah ya. Ni tak tahu lelaki jenis apa. Isteri nak mengaji tak bagi. Mengaji kamu marhaban. Kamu faham ke marhaban tu apa? Dia pun tak faham. Marhaban. Yang tu yang dia tahu. Apa maksud marhaban majlis? Entah lah kata dia. Tak payah. Tak apa. Tapi kalau suami suruh, silakan. Bolehkah abang? Pergilah pahoy. Kamu bukannya buat haram mengaji marhaban. Tu faham tu mahbaga tu pak. Entah, majilah. Tapi kalau suami larang, jangan. Marhaban, barzanji, tajwid, sekat menekat, buat kit, buat pastri, buat krostis. Suami tak izin, jangan pergi. Jomlah kita belajar komputer. Tak bayar, suami saya tak bagi. Tapi kalau suami bagi, silakan. Fardu ain tak payah minta izin. Bab semayang, fiqah semua tak payah minta izin. Bab tauhid, tak tahu, tak payah minta izin. Kalau suami larang, suami berdosa. Baik. Maka adalah kebinasaan daripada jalan memberi nafkah itu, selamat dia. Daripada harta yang haram itu sangatlah sedikit yang selamat. Melainkan seseorang yang ada baginya harta pusaka. Apa jalan selamat suami daripada kecelakaan memberi makan pada isterinya? Yang pertama kata dia, kalau suami ni ada harta pusaka, ada duit tinggalan tok nenek dia, insya-Allah dia boleh cover lah. Tuan-tuan, kereta tuan-tuan di bawah tu agak-agak sampai agak-agak pada siapa kereta tuan-tuan dapat? Rumah tuan-tuan yang tuan-tuan diam sekarang, agak-agak rumah tu boleh dapat kat tuan-tuan. Eh, belum tentu lah. Serupa lah di Selangor, di Perak mana kan. Dewan orang ramai tu punya duduk jaga lah. Tutup kalap lah siapa pegang. Kunci lah pun semua orang boleh pegang. Kemah, kenuri, kendara, pinggan, mangkuk, tempat basuh tangan, semua orang boleh pegang. Dulu dia duduk kepung. Dulu depa duduk kepung ni tak leh masuk, dia tak leh masuk depa semua. Lah ni dah kalah ni pegat menung. Orang lain pula pakai dia pakai. Tuan-tuan faham tak? Jangan nampak dalam bak dewan orang ramai ya. Dulu kita jadi pengurusi JKKKKK. Kita punya jagalah dewan JKKKKK tu. Kemah kita kutip, kita cari duit kemah, minta kat YB tak bagi, YB sana pula minta dana sana, tak saya nak beli kemah, kenuri kendara, pinggan mangkuk tak cukup, kikik-kikik cari duit beli pinggan mangkuk, tulis kat bawah pinggan Cina tu, made in China, kikik-kikik tulis tuk-tuk kalah pilihan raya, mai pula orang lain memerintah, orang lain pula senang-senang tu masuk pinggan mangkuk semua. Tuan-tuan nampak tak apa saya nampak ni? Nampak kan? Tuan-tuan jangan nampak hanya dalam masalah dewan orang ramai ya. Tuan-tuan kena tengok harta tuan-tuan pun. Tuan-tuan ingat harta tuan-tuan yang tuan-tuan cari duit siang malam ni dapat cerai ke anak beranak tuan-tuan ke? Dapat cerai ke? Hei dah. Kadang-kadang orang yang tak kena mengena dengan tuan-tuan pun